Assalamualaikum. Pendakwa selebriti PU Azman dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Seremban hari ini atas 5 pertuduhan melakukan amang seksa terhadap 2 remaja lelaki pada Februari dan Julai lalu. Tertuduh yang berusia 41 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah di hadapan Hakim Datin Surita selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa. Mengikut 3 pertuduhan, tertuduh telah melakukan amang seksa fizikal dengan melakukan perbuatan kelucahan melampau termasuk merangsang mangsa berusia 17 tahun. Perbuatan itu dilakukan di ruang tamu dan tandas di sebuah rumah di Taman Tiara Sendayan pada 6 Julai antara jam 3 hingga 5 pagi. Tertuduh turut melakukan perbuatan sama terhadap mangsa berusia 16 tahun 10 bulan yang dilakukan pada 6 Julai antara jam 3 hingga 5 pagi di ruang tamu yang sama dan pada 5 Februari 2022 antara jam lebih kurang 8.30 malam hingga 12 malam. Justru, tertuduh didakwa melakukan kesalahan di bawah Seksyen 14(A) Akta Kesalahan Seksyen terhadap Kanak-kanak 2017. Jika sabit kesalahan, tertuduh boleh dihukum penjara tidak melebihi 20 tahun dan boleh juga disebat. Timbalan pendakwa raya, Husni meminta mahkamah mengenakan jaminan tinggi terhadap tertuduh iaitu RM15,000 bagi setiap pertuduhan kerana kesalahan dilakukan di bawah Seksyen 14(A) Akta Kesalahan Seksyen terhadap Kanak-kanak 2017. Peguam Muhammad Zahid bagaimanapun memohon jaminan rendah atas alasan pendapatan anak guamnya terjejas sejak direman bulan lalu dan memerlukan bantuan keluarga untuk menjaminnya selain memaklumkan tertuduh memberikan kerjasama baik. Mahkamah kemudian menetapkan jaminan RM40,000 bagi kesemua pertuduhan dan dilarang menghampiri mangsa serta saksi pendakwaan sehingga kes selesai. Selain perlu melapor diri di balai polis berhampiran setiap bulan dan menyerahkan pasport kepada mahkamah.